Lagnya telefon ni. Kalau lah ada telefon power. Hello semua. Dalam video kali ni, saya ada satu benda yang menarik untuk dibuka kotak. Dan untuk itu kan, saya menjemput pakar buka kotak. Silakan duduk. This box is made by PUBG. I mean, the box looks nice. It has quite nice graphic and everything. But what's important is on the inside. You guys ready? You ready? Okay, 3, 2, 1. Whoa! What is this? Dominate PUBG Mobile like never before. Conquer the battlegrounds at 120 FPS gaming and spark a revolution with the ROG Phone 8. ROG Phone 8 Hold up. Wait a minute. is a limited edition device, and they gave us the base model, not even the Pro. Yeah. There's a braided cable. Oh no, alamak. Satu output je. What's underneath here? Huh? Whoa! So you get all the standard ROG accessories. This, the ROG Phone and ROG Phone, the Active Betul. Cooler. Original casing that comes in the box. Ni satu, dua Yeah. casing dapat. Yeah. Pouch. Apa lagi? Sabarlah Manip. Aku tahulah it's disappointing. So dalam kotak yang besar tadi tu kan. Inilah barang-barang yang anda dapat. This is the only thing that's special. PUBG. Ya. Awak nak menangis ke tu? Menangis je lah. Nampak tak masalah ni kat sini? Kalau kita nak pakai Active Cooler, tak boleh lah pakai benda ni. So they gave a case that nobody will ever use. Ya, betul. Inilah dia. ROG Phone 8 . Kalau anda nampak part ni, dia RGB, lampu RGB biasa, itu adalah Phone 8 saja. Kalau Pro, ini adalah LED Anime Matrix yang lagi canggih, yang kita boleh set dia punya gambar dekat belakang nak tunjukkan apa. Yang ni RGB lampu biasa saja. Phone 8 dia ada kamera ultra lebar. Kalau 8 Pro ada kamera telefoto 3 kali zoom optical. Paling unik ROG Phone 8 adalah USB-C kat sini. Dan kat sini USB-C juga. So this one goes at the bottom, at the top, clip it in, and now you have shoulder buttons, you have capacitive shoulder buttons. Jadi kenapa PUBG nak sangat collab dengan ROG Phone? Sebab baru-baru ni, bukan baru-baru ni, dah lama dah, 2-3 bulan lepas, mereka lancarkan kemas kini pada PUBG Mobile yang membolehkan pada kadar bingkai 120Hz. Full disclosure, this phone didn't even come with PUBG preloaded. Disappointed. Even team pun tak ada. Notification center. Whoa! Kalau anda ada ROG Phone 8, jangan lupa untuk kemas kini PUBG Mobile anda ke versi 3.3. Ini katanya adalah naik taraf terbesar PUBG Mobile dalam beberapa tahun ini. Ia powerkan mod baru macam Ocean Odyssey dan banyak lagi. Mod klasik pun lebih segar sebab ada senjata baru macam DSR Sniper Rifle. Kemudian jangan lupa juga untuk cuba Zombie Uprising mod dalam Metro Royale. Kandungan baru pun boleh anda temukan di Play System Creation Center. Di Home Mode ada tema baru tau, Agent Bay Cove. Anda bolehlah bina rumah berkonsepkan Mediterranean. Lepas tu kan, Cycle 7 Season 19 perkenalkan item legendary. So how much does it cost? Harga untuk ROG Phone 8 ni, harganya dah ada diskaun. Waktu dia dilancarkan, harganya RM3,999. Tapi sekarang harganya RM3,499. Tapi masalahnya kan, benda ni tak didatangkan sekali dalam kotak. Kena beli asing. Dan kalau anda nak Active Cooler sekali dalam kotak, kena beli ROG Phone Pro Edition. Harganya RM5,999. Yang tu dia punya spek dia RAM 24GB dan storan 1TB. Berbanding yang ini. Yang ini cuma 12 dengan 256 saja. Kalau anda nak beli ROG Phone, pergi ke laman web rasmi Asus ROG dan tengok senarai dia dekat sana. Kalau anda nak akak gamer, Aisyah review ROG Phone 8, bagi tahu je dalam ruangan komen. Saya akan pass telefon ni dekat akak gamer Aisyah. Okeylah, saya Hanif dan dia Duk. Bye. Peace out.